I thought they were fooling around with the postcards. But they are really lama sampai Machu Picchu. Perkenangan Machu Picchu. Bandar terakhir Puak Inca. Ada dua ekor lama di sini. Sangat comel. Seronok dia orang duduk kat sini. Sejuk. Bermula bangun pagi pukul 5 tadi. Menaiki bas selama 25 minit ke sini. Dan kita akan mendaki dan tour guide kita akan beritahu lebih info mengenai kawasan ini. Jom.